Mondo enak aja tak. Rembalah muskil kan. Ani tadi. Nih. Muskil lah tadi. Mondo en en jumbo ya. Ani. Coba bu. Ah. Kok nak uring kumpit kan? Uring kumpit nak ankin juga. Bapak tak kena ini muskil ke mata nintal intal. Nah tu, ayah kau mendo nak kau kumpit lepas ni. Ayah tu, ini bapa pun mendo tayik na. Iya. Endo ini tu baik dulu lagi tu. Ini nak kena menetan masih ni, kau cik kita nak ni tu nak bangun urut tu dah, kau pikir ni. Ayah tak ada kau pikir entah apa itu ko. Ini dulu lagi ya. Endo nak tu perawal leh nak kau Nah, itu nak lockdown rezeki ni school kau tu. Cuti tu cuti ya kerana tu, aku orang online kau perawat kau tu, online kau tu nak perawat tu. Nah, itu buat cuti ni nama entah ke mana ni pak buku beri tak kena. Jangan ada kau bapun, dah tu pelajar tu lenteng dia token macam kaji emia, musim tu kimi tadi logo ni milih, aku orang rengga, ya na, aku asen nak kerja tu ni milih gonda tu. Aku asen nak kerja tu ni milih, kapaji ni milih gonda tu ni, aku asen nak asen ni. Yang tu cina aku anjari aku cuba lebih Kamen. Odo ni minen ni minen kok pandi ana sama ni minen chicken da ani kok chicken ko ni tokne ten jom boy pe men ko ten mitade. Am gando ko bujana kam kaji ringa ke min tede itu sama ko kolol kan ni amu. Aya kaji ke jom sesina. E kaki. Laman mesti ko pandalah jagar kin aja. Iya. Nele ka enka porinter ni ayung lik ye sepet ko Jakarta na kaji te mitade. Iya iya mitade. En kaji ge canap tahu nyuju le na en kaji ke sari. Neli itu na wa tar pun pasar pasar tu na anjing tu pona seno mende. Cana tu ay seno ena, en cana cana tu anyon seno ena he. Seno en tu minum jiling likan sepe no kini napa makana eh kajual pasar pasar kini jaga kata. Orang tu mi plastik lika kaki ji ye ko chomin ko china ko lang chicken tak kena ko mi plastik lika jomah tu aku leda. Bade roti ya ye ro pamit kira na tu mi seno. Ini na mana kaki en tu cana tu chicken na. En sepe no jual na cana tu ni mas seno ena. Bye-bye, minta izin sana, mana? Tiik semua re, en sepet ni betah ki, inta lagi. Kita kuli izin atau cil gentin na. Kau agen ni kau ingin kau menbar dah. Kita cahana ciri aja ya, na. Kita kuli izin. En sepet tukang kuli kau kau ni. Kuli kiin. Jik panir ni izin. Jik panir. Iya, jik panir ni izin. Kuli kiin. En te cine aja ya, na. En te kau agen ni kau ingin kau itu sari sari kaji ba, apun pun kalau Jakarta betul no. Anjuran na tu ni, dengan kami hanya minta izin. Iya. Iya sari kiin mania. En te en sepet do padau tana. Padahal tu nanti sabit nanti kulit kiri, ente kaget ni kan kan tu mungkin tu ni tanya orang nama cik ni dok dom pasal tu nanti itu ni. Iya. Apa ya? Tu kasar juga nak mana? Ini kan mungkin itu ni do ne cuma nang din lagi, mohon gara kau hubah banyak mungkin itu. Iya. Ente. Ini tu kau am kam tay kender ni mungkin jawab lirik aja kerana tu orang abang kiben jaga kerana mana pohon kote tu. Cici cici aja aja. Kam tay tu ingkar ke pohon kote jaga susah ni kurang tay tu pohon kote tu pura jaga jaga kerja. Aja. Ente cici kena orang tu pasal. Nah, musim yang kita cakap tu, kita akan dia ayah pohon kender lika, atau musim tinggi tu, kita akan pergi ke dia aja, macam ni. Iya, entah ini kita entah nak kaki siapa lagi. Nah, kalau aku ke luar ni, tu badan aku cakap. Badan aku cakap, tapi ni sumjau, entah. Aiy, mengajar ni tuin sel na. Entah macam kaji kau tu na. Mana nak tu, aku ke sumjau, aku cina lah dah nak komen. Iya. Nanti kita cuma tanya tu, kah, gopon deh, kau cakap kaki, deh kaki. Alang muda orang payah tiye. Cina. Amma ingat teror badan aku tak main. Iya. Badan aku mana tu cina? Amal kaliti sumjaukan ni, itu ayah. Iya, itu ayah ulu tu ni. Nalang senleno alewa. Iya, alewa lang senleno. Ente lang jagari. Iya, jagari ni lengan orang kita nak tu kaliti ulu tu tu nak suara tu bawa ceria. Bantar tu nak lekan semua tu kena esen awak. Tu nak kuat kelak semua tu. Aja tu lah. Hey, ujung. Orang nak keluar, haba kaki cuci orang macam. Ha, tu kagak am kaki musim senam kita Cina betul muda kie. Cikir kamu dia, cikir kamu dia, cikir kamu dia, cikir kamu dia. Kau yang dia. Buat senam kerjanya tak gondeng jenah limun kiri salah. Gondeng, Nepal ni, mama yang kajian tu nih. Rasanya borong tanah nara tu nih tu. Acha, gondeng aja Cina, mana tu chicken dokar tu yang gondeng jadah. En musim aja nelayan, mana tu kajian tu nih. Jom aku kerjian, mana chicken aku kerjian mana? Inan kajian tu kan itu. Orang kaki mula senam kita gondeng nengah bukan kaji. Am tu cumin dina tu. Sabin joma anu ke em hujung elang tanah, mana barang nelang tanah. Ini lom itu gopan itu na, sabin uat terus sabin berbahaya betul. Mau ikut? Mau ikut? Jini, aduh, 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 aduh,
Kita aku lihat tuh nang jimin cincin aku rukun mete nelwa tuh tiga orang matinya. Emang. Ang kajian tu. Ina mete ang kajian tu bukit tayu me. Orang ain cerok tera. Gak pemain Gujarat. Ya kaki. Udah kalian cakar ni am angka kain zaman tu cerok aja. Ini juga nelno bayi me tak phone aja turun. Ada phone malam sampai cerung kain ni. Phone kau nato angin dia. Ain tu ya. Ain sampai cie. Nimpon depannya marang pun hata. Iya hata alik ala phone iya dan nel iya video call cincin call kau tak cakar aja. Dan mana ada ya. Eh kaki, ang pura kan cakar ni urik kau ah tak kuah. Kaki, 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 ka